Oh. So today I received this parcel from Charlie. I don't know why, suddenly dia bagi. So, Makem Akem Hogres. Thank you. So, kita buat unboxing video. Beberapa hari ni memang busy sangat lah sebab I buat makeover bilik I. So, I tak ada masa nak post story apa semua tu. I tak aktif sangat Instagram beberapa hari ni. Okay, tak ada besar tu. Tak tahu apa. Sangat-sangat safety. Okay. Tak ada satu lagi kotak. Oh. Levi ke ni? Levi. Levi Ackerman Oh my god, cantiknya. Tapi kotak tu renyuk sikit lah sebab mungkin JNT tu kot. Dah salahkan JNT. Cantiknya. Oh. This is my first anime figure. My first ever. Oh, terus dapat Levi Ackerman. Oh my god. Shit, cantiknya. Oh, ni pedangnya. Ni dia punya tali tu. Dia punya gear. Oh, wow. Thank you. Thank you Charlie, thank you. Shit, cantik.